Sehingga 24 Jun 2020 jam 12:30 hari, terdapat 6 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 adalah 8,596 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan boleh jangkitan COVID-19 adalah 244 kes dan mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Ingin dimaklumkan, daripada 6 kes baru yang dilaporkan hari ini, 2 kes adalah kes import yang mendapat jangkitan di luar negara, melibatkan seorang warga negara Malaysia dan seorang bukan warga negara yang merupakan pemastautin tetap. Kesemua 4 kes penularan di dalam negara adalah di kalangan warga negara Malaysia. Perinciannya adalah seperti berikut. Di Selangor, 3 kes, iaitu 1 kes saringan sekolah Tafiz, 1 kes saringan kluster kondominium Hulu Langat dan 1 kes daripada kluster Bukit Bintang. Dan di Sarawak, 1 kes daripada kluster tapak pembinaan Kuching Sarawak. Ketiga-tiga kluster baru akan diperincikan di bawah. Sehingga kini sebanyak 2 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi dan tiada kes yang memerlukan bantuan pernafasan. Adalah dimaklumkan bahawa tiada pertambahan kes kematian berkaitan dengan COVID-19 dilaporkan hari ini. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah kekal 121 kes, iaitu bersamaan dengan 1.41% daripada jumlah keseluruhan kes.